Oke. Okay. Rekam itu lagu nami dan Syria. Yang bulu Syria orang Melanda. Si orang Melanda tu siapa? Siapa? Syria. Halet tu doi. Si doi. Arek Marhalet torisi, ayu ngarar dodo, makan leti. Si cipto adek tadoi, si riai kakak mudoi. Tunang be, saya ganggu kakak mi. Bila koko mengganggu kakak mi. Nunga be halet dui, siria kakak mi. Dengar itu Cipto ya. Oh, betul-betul Cipto. Betul-betul Cipto. Betul-betul Cipto.